Assalamualaikum dan selamat sejahtera murid-murid. Cikgu harap murid-murid semua berada dalam keadaan sehat dan kekal bersemangat. Nama cikgu Azra bin Osman. Cikgu mengajar di SMK Petaling, Kuala Lumpur. Pada episod kali ini, cikgu akan menerangkan tajuk sistem. Dalam tajuk ini, murid-murid perlu mencapai standard pembelajaran seperti berikut. Pertama, murid-murid dapat mengenal pasti jenis sistem mekanikal iaitu gear, takal dan tali sawat, tuas, pneumatik dan hidrolik. Kedua, menerangkan komponen asas yang terdapat dalam sistem mekanikal. Dan ketiga, yang terakhir, murid dapat menghuraikan mekanisme operasi asas pada semua jenis sistem mekanikal. Sistem. Apakah itu sistem? Sistem ialah gabungan beberapa elemen atau komponen yang beroperasi mengikut fungsi yang diprogramkan untuk melakukan kerja. Tujuan utama sistem ialah untuk meningkatkan hasil kerja dengan mengoptimumkan operasi di samping mengurangkan tenaga manusia. Sistem terbahagi kepada empat bahagian iaitu sistem mekanikal, sistem elektrik, sistem elektronik dan sistem kawalan. Sistem mekanikal. Sistem mekanikal bermaksud pengendalian kuasa atau tenaga untuk melengkapkan sesuatu tugas yang melibatkan daya dan gerakan. Terdapat beberapa jenis sistem mekanikal iaitu gear, takal dan tali sawat, tuas, pneumatik dan hidrolik. Okey murid-murid, ini gambar apa? Ini adalah gear. Gear itu apa? Gear ialah satu roda bulat yang bergerigi di sekelilingnya. Kombinasi dua atau lebih gear akan mengawal kelajuan meninggi atau merendahkan daya kilas dan menukarkan arah gerakan mesin. Jenis-jenis gear terdapat lima jenis gear iaitu yang pertama ialah gear taji. Gear taji mempunyai dua gear yang dipasangkan secara selari bersilang atau bersudut untuk menghasilkan gerakan. Contoh penggunaan gear taji ini adalah pada pemutar skru, tanpa wayar, mesin basuh dan mesin pencetak. Seterusnya, gear helix. Gear helix digunakan dalam mesin yang memerlukan mekanisme kelajuan tinggi seperti dalam kotak gear kereta. Gear ini direka untuk mengurangkan bunyi bising dan operasi pergerakannya lebih licin. Yang ketiga adalah gear serong. Gear serong digunakan untuk memutarkan aci yang dipasang pada sudut 90 darjah antara satu sama lain. Gear serong digunakan dalam mesin gerudi tangan dan alat pengadun elektrik. Ini adalah gear belitan. Gear belitan digunakan untuk memindahkan daya putaran aci kepada sudut tertentu dan mengurangkan kelajuan mesin. Gear belitan juga berfungsi untuk menukarkan pergerakan lurus kepada pergerakan membulat. Contoh penggunaan gear serong yang biasa murid-murid lihat adalah spana boleh laras. Dan yang terakhir, gear rak dan pinan.
Gerak dan pinan digunakan untuk menukarkan gerakan putaran kepada gerakan lurus atau sebaliknya. Contoh penggunaan gear ini adalah pada steering kereta. Murid-murid, ini adalah mekanisme operasi asas sistem gear pada gerudi tangan. Gerudi tangan ini menggunakan sistem gear yang terdiri daripada dua gear serong dan komponen lain seperti aci, bindu dan mata gerudi. Apabila pemutar digerakkan, gear serong akan berputar seterusnya menggerakkan bahagian bindu. Mata gerudi yang dipasangkan pada bindu akan turut berpusing untuk tujuan menebuk lubang. Jenis sistem mekanikal yang seterusnya adalah sistem takal dan tali sawat. Sistem takal dan tali sawat terdiri daripada dua roda berlurah yang dipasang pada komponen aci dan dihubungkan dengan tali sawat. Apabila takal pemacu berputar, maka takal dipacu berputar mengikut arah putaran yang sama kecuali tali sawat disongsangkan. Kelajuan pusingan takal bergantung pada nisbah diameter kedua-dua takal. Biasanya sistem ini digunakan pada mesin jahit, mesin gergaji gelung dan mesin gerudi lantai. Ini adalah contoh mekanisme operasi asas sistem takal dan tali sawat pada mesin gerudi lantai. Sistem ini bertujuan untuk menggerakkan komponen dengan menggunakan motor elektrik. Apabila motor berfungsi, ia akan menggerakkan takal pemacu yang dihubungkan oleh tali sawat, komponen lain yang disambung pada bindu dan mata gerudi pada takal dipacu juga akan bergerak. Komponen yang dipasangkan dengan kaedah ini akan berputar mengikut kelajuan motor tersebut dan akan berhenti apabila motor dimatikan. Seterusnya, murid-murid, sistem tuas. Sistem tuas merupakan sistem ringkas yang membantu kita melakukan kerja dengan lebih mudah. Tuas terdiri daripada suatu batang tuas tegar yang bergerak bebas pada satu titik tetap, yakni fulcrum. Terdapat tiga bahagian tuas, iaitu fulcrum, beban dan daya. Tuas dikelaskan kepada tiga, iaitu satu tuas kelas pertama, yakni first class lever. Kedua, tuas kelas kedua, yakni second class lever. Dan yang ketiga, tuas kelas ketiga, yakni third class lever. Perbezaan antara kelas tuas adalah berdasarkan kedudukan beban, daya dan fulcrum. Ini adalah tuas kelas pertama. Pada tuas ini, fulcrum berada antara beban dan daya. Pelayar adalah contoh tuas kelas pertama. Ini pula adalah tuas kelas kedua. Pada tuas ini, beban berada antara fulcrum dan daya. Kereta sorong adalah contoh tuas kelas kedua. Murid-murid, bagi tuas kelas ketiga pula, kita lihat daya berada antara fulcrum dan beban. Tuas kelas ketiga ini diaplikasikan pada joran pancing. Seterusnya, kita tengok pula mekanisme operasi asas sistem tuas pada gunting.
Gunting ini dikelaskan pada tuas kelas pertama. Ia mempunyai fulcrum yang berada pada bahagian tengah. Apabila daya dikenakan kepada kedua-dua pemegang, bahagian hujung gunting akan bergerak dan menjadi rapat. Fulcrum yang dipasang sebagai pin berfungsi sebagai pusat tenaga untuk mengawal pergerakan pemegang dan hujung gunting. Jenis sistem mekanikal yang keempat ialah sistem pneumatik. Berasal dari perkataan Greek, pneu bermaksud angin dan matik bermaksud kuasa. Sistem pneumatik menggunakan udara termampat sebagai medium pemindahan kuasa. Udara yang dimampat dengan menggunakan pemampat udara yang digerakkan oleh motor elektrik. Kebiasaannya, sistem pneumatik digunakan dalam industri pemasangan komponen elektrik, mesin pemprosesan makanan, alat pembuka skru, peralatan pembedahan dan sebagainya. Komponen asas sistem pneumatik. Komponen yang pertama, pemampat udara. Pemampat udara berfungsi untuk mengumpul dan memampatkannya dari tekanan kasar kepada tekanan tertentu. Komponen kedua, alatur. Alatur berfungsi untuk melaras dan mengawal tekanan udara yang keluar ke sambungan sistem pneumatik. Injap kawalan aliran pula berfungsi untuk mengawal kadar aliran udara yang masuk ke penggerak. Injap kawalan arah berfungsi untuk mengawal arah pergerakan. Dan yang terakhir, penggerak. Penggerak berfungsi untuk melakukan kerja sebagaimana yang dikehendaki. Berikut adalah operasi asas sistem pneumatik pada pembuka tayar kenderaan. Pembuka skru impak, yakni impak driver, digunakan untuk membuka skru pada tayar kenderaan menggunakan kuasa angin, iaitu pneumatik, sepenuhnya semasa beroperasi. Bahagian dalamnya dilengkapi dengan komponen utama, iaitu andas, penukul dan rotor yang berfungsi untuk menggerakkan spana jenis soket yang dipasangkan pada bahagian hadapan sekali. Pembukaan skru ini berkuasa tinggi yang boleh membuka dan mengetatkan skru pada tayar kenderaan dengan hanya mengawal swiss pada bahagian pemegangnya dengan mudah, sama ada mengikut arah jam atau lawan jam. Murid-murid, jenis sistem mekanikal yang terakhir adalah sistem hidrolik. Sistem ini hampir sama dengan sistem pneumatik, tetapi sistem hidrolik menggunakan cecair atau bendalir sebagai medium penghantaran kuasa. Bendalir yang digunakan ialah minyak yang berfungsi sebagai bahan penggerak komponen atau silinder. Sistem hidrolik lebih tahan lasak dan sesuai untuk kerja berat. Sistem ini banyak digunakan dalam industri automobil seperti sistem steering kuasa, sistem brake dan sebagainya. Ini adalah litar asas sistem hidrolik. Pada sistem hidrolik terdapat beberapa komponen, iaitu motor elektrik, pam hidrolik, tangki simpanan, penapis, injap pelega tekanan, injap kawalan arah dan sistem hidrolik.
Komponen pertama ialah motor elektrik. Motor elektrik berfungsi untuk menggerakkan pam hidrolik. Pada pam hidrolik pula berfungsi untuk mengepam bendalir daripada tangki simpanan ke seluruh sistem. Terdapat pelbagai jenis pam yang biasa digunakan dalam sistem hidrolik, antaranya pam empar dan pam gear. Seterusnya, tangki simpanan. Tangki simpanan berfungsi menyimpan bendalir hidrolik di dalam sistem. Penapis pula berfungsi untuk menapis bendalir daripada sebarang kekotoran dan benda asing. Seterusnya, komponen injap. Pelega tekanan. Injap ini berfungsi untuk mengawal tekanan bendalir di dalam sistem. Injap kawalan arah pula berfungsi untuk mengawal arah pergerakan silinder atau penggerak. Terdapat beberapa jenis injap kawalan arah seperti injap kawalan 2/2, injap kawalan 2/3 dan sebagainya. Hos hidrolik. Hos hidrolik merupakan bahagian yang menghubung antara satu bahagian dengan satu bahagian yang lain dalam sistem. Hos perlu disambung dengan betul supaya tidak berlakunya kebocoran. Komponen yang terakhir yang melakukan kerja bagi sistem hidrolik ialah silinder hidrolik. Silinder hidrolik berfungsi membuat pergerakan linear, yakni ombo keluar dan masuk berdasarkan kepada injap kawalan arah. Berikut merupakan nama, simbol dan fungsi komponen sistem hidrolik. Murid-murid, dalam litar hidrolik, sistem komponen diwakili oleh simbol-simbol piawaian bagi tujuan memudahkan penghasilan litar sebelum sesebuah litar dipasang. Ini adalah operasi asas sistem hidrolik. Apabila motor dihidupkan, pam akan mengepam bendalir hidrolik daripada tangki terus kepada injap kawalan arah. Ombo di dalam silinder tidak akan bergerak selagi injap kawalan arah tidak ditekan. Apabila injap kawalan arah ditekan ke kanan, bendalir akan menolak ombo ke bawah dan akan menyebabkan bendalir yang berada di bawah ombo masuk ke tangki simpanan. Ombo akan naik ke atas apabila injap kawalan arah digerakkan ke kiri dengan menarik tuil. Injap kawalan aliran berfungsi untuk mengawal kelajuan pergerakan ombo, manakala injap pelega tekanan mengawal kadar tekanan dalam sistem. Murid-murid sekalian, cikgu telah menerangkan 5 jenis sistem mekanikal yang harus dipelajari. Untuk pengetahuan murid-murid, masih terdapat banyak lagi jenis sistem mekanikal yang berada di luar sana. Seterusnya, kita akan masuk ke reka bentuk aplikasi penyelesaian masalah menggunakan sistem mekanikal dalam pembinaan produk. Berikut merupakan kajian kes isu semasa berkaitan penggunaan pelindung muka di kalangan barisan hadapan bagi menghadapi penularan COVID-19.
didapati pelindung muka yang sedia ada kurang selesa dan tidak boleh dilaras untuk buka dan tutup. Sebagai jalan penyelesaian, satu cadangan untuk membantu menyelesaikan masalah ialah dengan mencipta alat pelindung muka yang lebih selesa dan boleh laras. Ini adalah lakaran alat pelindung muka dan sistem mekanikal yang diaplikasikan bagi menyelesaikan masalah. Seterusnya, operasi alat pelindung muka. Alat ini dibina menggunakan bahan plastik agar lebih ringan dan selesa semasa dipakai. Alat pelindung muka ini boleh dilaras buka dan tutup bagi memudahkan pengguna menggunakannya. Bagi melaras buka dan tutup produk ini, komponen sistem mekanikal digunakan iaitu komponen gear, pin penghenti ataupun stopper, spring, washer dan skru. Sarung alat pelindung muka di kepala dan ketatkan pengikat mengikut kelesaan pengguna. Semasa melakukan kerja dan berhubung dengan orang awam dan pesakit, pelindung muka berada dalam keadaan tertutup untuk menghindari dari jangkitan kuman dan virus. Semasa ketiadaan pesakit, pelindung muka boleh dilaras untuk diangkat ke atas atau ke bawah mengikut keselesaan pengguna. Dengan perkongsian ini, dapatlah dirumuskan terdapat jenis sistem mekanikal iaitu gear, takal dan tali sawat, tuas, pneumatik dan hidrolik. Setiap jenis sistem mempunyai fungsi tertentu yang diprogramkan bagi memudahkan kerja manusia. Sebelum mengakhiri sesi pembelajaran kita pada hari ini, cikgu nak tanya beberapa soalan. Murid-murid, sudah bersedia? Baik. Nyatakan 5 jenis sistem mekanikal. Ya, sistem mekanikal tersebut ialah gear, takal dan tali sawat, tuas, pneumatik dan hidrolik. Baik, soalan kedua. Rajah menunjukkan alat gerudi tangan yang menggunakan sistem gear. Apakah jenis gear yang digunakan pada alat tersebut? Ya, bagus murid-murid. Gear serong. Ingat balik murid-murid, apa fungsi gear serong? Ya, untuk memutarkan aci pada sudut 90 darjah. Murid-murid, sekarang kita akan ke soalan yang terakhir. Rajah menunjukkan alat penyepit kuih yang menggunakan sistem tuas. Apakah kelas bagi alat penyepit kuih tersebut? Labelkan beban, fulcrum dan daya pada rajah alat penyepit kuih. Ya, murid-murid. Alat penyepit kuih ini dikelaskan dalam tuas kelas ketiga, iaitu A. Beban, B. Daya dan C adalah fulcrum. Baiklah, murid-murid. Sekian sahaja perkongsian pembelajaran kita pada hari ini. Diharapkan dengan perkongsian ini dapatlah murid-murid mengenali dan memahami semua jenis sistem mekanikal iaitu gear, takal dan tali sawat, tuas, pneumatik dan hidrolik. Setiap jenis sistem mempunyai fungsi tertentu yang diprogramkan bagi memudahkan kerja manusia.
Cikgu harap ini dapat membantu murid-murid agar lebih memahami lagi tajuk ini. Jumpa lagi dalam kelas yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Sekian, terima kasih.